sih? Saya main deki handphone. Kenapa? Tunggu lah sini. Guna sini ni, ha. Kita cuma sejuk. Dan kenal dengan Factory Mobile through Facebook. Aduh, dah nak sejuk pun. Wah, cuma kita beti lah kita, ha. Deki sini kata cepat. Masa 5 minit lah. Jadi kita terang lagi ni. Dan saya setakat ini sangat-sangat berpuas hati. Dan saya seorang return customer. Sangat-sangat puas hati lah. Belum hari itu, baik ikhlas. Alhamdulillah, puas hati. Segeria. Dapat.